yang sedang melanda Singapura telah menyebabkan banjir teruk yang merangkut beratus-ratus nyawa, manakala 10,000 orang kehilangan tempat tinggal. Sebuah dana telah ditubuhkan dan barangan keperluan dan makanan telah diagihkan kepada mangsa akibat bencana alam ini. Singapura kini berdepan dengan keadaan yang belum pernah ia lalui. Sedang pemerintah berusaha untuk mengatasi kesan daripada bencana alam ini, negara ini dilanda pula pertempuran rebut kawasan di antara kumpulan-kumpulan samsing dan kadar jenayah yang semakin meningkat. My blue fine machine, she nearly burns in his speeches. From the tune, she sure does shine. She makes me proud, she's high on. If you see her, you know what I mean. 'Cause my baby like a fine machine. There's just one key to turn her on. Gotta keep it up or get left behind. My baby like a fine machine. It takes a whole lot of loving to get me here. Started off with nothing. Now I'm never ready. Roll like thunder, burn like a flame. Pretty things know my name. They call me the boss. They call me the boss. I'm a champion lover. There's no doubt. They call me the boss. They call me the boss. Bang, Umar baru bangun ke belum? Umar, Itu tak kunci. selamat Pak. Ma, kau apa benda ni? Ha? Mandi lagi ke? Kenapa masalah kau, ha? Ha? Tengah rumah berabuk macam ni. Kau buka sikit. Ah. Ni. Buat sarapan untuk kau ni. Kan? Boleh tak kau buka ni? Lagi, kan? Elok ada matahari masuk. Ya Allah, dengan rumah macam ni. Macam manalah kau boleh hidup kat dalam ni, Umar? Aku tak fahamlah. Aku dah cakap dengan kau banyak kali, Umar. Kau kahwin ada orang jaga kau. Macam mana aku ni kau tengok ada orang jaga? Penuh lagi, ya? Bagus. Ni botol baru ke botol lama? Lama. Belum sentuh lagi. Bagus. Cara aku ni memang boleh menguji masalah kau. Hari demi hari, aku kagum dengan kau. Dah, kau makan. Sigak sangatlah tu. Kau dengan uniform baru. Tak payah, tak payah. Kau tak payah bagi tahu. Aku tahu. Aku memang segar. Kau punya uniform mana? Tu. Umar. Kau ni, Umar. Masalah kau. Umar. Hari ni hari pertama kita. Kita perlukan kerja ni. Penting untuk kita. Jaga trafik tu bukan kerja kita, so. Ya, betul. Memang bukan kerja kita. Tapi sekarang ni kau faham tak? Aku cakap dengan kau yang kita perlukan kerja ni. Umar, bukan lama pun, sementara je. Nanti Kapten Rajan dah bersihkan nama kita. Kita boleh balik kerja macam dulu. Ni. Orang kaya yang kena culik hari tu. Aku dengar kerja bul. Tak tahu, aku dah tak ambil tahu. Lagipun kes tu kan Chen dah ambil alih. Itu kes kita. Engkau yang dapatkan maklumat tu. Chen tu. Kerja asal boleh.
Entah-entah, pasal Chen, lelaki tu dah kena bunuh dah. Let me go! Let me go! Hey, hey! Let her go. Mind your own business. In fact, this is my street. So, it is my business. Go away or shine my boots. Yes, okay, okay. Eh, Umar. Ganas ni kau ni. Mana? Sorry. Kau tak apa-apa? Aku tak apa. Kau fikir aku tak bisa jaga diri aku sendiri, ha? Ngacau. Kau ni orang dah tolong belagak pula. Sekarang tinggal lah. Jom lah. Tak balik barang itu. Ngacau. Wah. Oh, belagak betul dia ni. Terbiar je dia mati tadi. Beruntung Mak Saleh ni semua tak mati. Tak berterima kasih pun dengan kita. Budak perempuan tu yang bawa diorang datang sini. Tak nak bunuh. Nak kerat leher diorang. Dah, mari. That I would not do. My heart is singing a different tune. You're my sweet thing. Heart sing. Honey, you're my sweet thing. I've been hit by love. I hope this lasts forever, but if not, let me know. I know that life will come with it. All I can do is try my best. Jangan apa-apakan papa saya. Tolonglah. Kalau orang lain tahu aku di sini, anak kau ni, aku bunuh. Faham. Faham. I've been struck by your love. Sekalipun bini lu tahu kan apa yang mau kau cakap kan? Halo. Halo sayang, ini aku. Eh，老大，你确定吗？这是蜻蜓的地盘。 怎么？你怕妓女啊？ Kalau lu mau tengok laki lu hidup, lu mesti kasih gua uang. Gua kasih lu masak sampai malam ini. Lu simpan sahaja dia. Apa lu cakap? Lu simpan sahaja dia. Orang tua tak guna. Pemabuk, kaki perempuan, kaki judi. Ni sarjana pula tu.
Kasih dia mati wah lagi senang, lagi bagus. Terima kasih. Ini urusan polis. Polis. Ke tepi. Polis dah sampai. Polis, jangan bergerak. Jangan bergerak! Polis! Jangan bergerak! Jangan bergerak! Các位大哥，Tropicana 什么人都招待，给我一点面子嘛。这里是蜻蜓的地盘。Aku tak kisah. Ini urusan polis. Ke tepi. Kau rempah masuk tempat aku tak beri salam. Tahu-tahu kau bertindak ganas lengkap dengan senjata kau. Kau tak tahu ke? Di sini ada pertempuran untuk rebut kawasan. Kami cuma nak pertahankan diri. Aku kata ke tepi. Tonight we are free. Bright lights are spinning. Two big band Stay with me. 气死！这我给我气死！我这，现在警察知道了怎么办？怎么办呢？或许有人出了问题，亦或许是那班蛇真的走运。对不起，对不起，对不起，对不起，能还我钱吗？能还我钱吗？啊！把他给杀了，杀掉他！你去死吧！来，mana? Sini. Cakap. Perempuan dah mati. Hah? Macam mana dia mati? Orang tembak dia kat kedai murung. Kasih papa mama kau. Terima kasih, Pakcik. Baliklah.
我们聊干一杯，庆祝蛇仔归西。来来来，哎呀，来，哎喝。Kenapa kau tak bilang aku? Bilang ke tak bilang, kena pukul dengan perempuan mak malu lah. Jangan jadi polis lah. Jangan kurang hajar. Kalau aku bilang kau pun, kau dengan budak-budak kau tak boleh selesaikan masalah lah. Wajar. Dia kecoh lagi. Sudah. Kapten. Kau sepatutnya jaga trafik. Kapten, budak mentah ni perangkap kita. Mereka ada maklumat tapi tak mahu kongsi. Aku dah cuba kongsi cerita dengan kau. Bila mula-mula kita dapat tahu pasal kes ni. Tapi macam biasalah. Kau mana nak layan? Kau salahkan aku? Macam mana kau tahu yang orang tua tu nak pergi mana? Lily tak nak kecoh dekat Tropicana, Kapten. Memang, dia layan dark horses dengan snakes. Tapi, dia pun tak nak biarkan ada orang tebusan kat dalam klub dia. Siapa yang beritahu kau? Budak Triple Niners. Kapten, mereka pintas panggilan telefon. Salah seorang daripada mereka tahu suara budak Dark Horse. Jadi, mereka cuai dan mereka bagi banyak maklumat. Operator telefon, mereka sepatutnya lapor semua kegiatan kepada kami. Yang mana satu? Tak payah tahulah. Dia tak pandang pun kau ni. Kapten. Sudah! Chen, Sir. Kau dan budak-budak kau pergi bersihkan diri. Pergi bawa orang tua tu balik kepada istrinya. Pergi. Yes, sir. Kapten. Sini. Kau orang sedar kan? Perangai macam ginilah sebabkan kamu kena turun pangkat. Dulu kan dah bagus. Kau orang dalam pasukan siasatan Janhaya. Tak tahulah kalau kau orang lebih suka jaga trafik. Sekurang-kurangnya kalau kau orang masih kat sana, sudah tentu kau tahu siapa yang lepaskan tembakan tu. Kami tahu pasal tu, Kapten. Baguslah. Satu lagi ular dah mati. Maknanya sekarang, Viper akan naik jadi ketua. Makin banyak perang lah lepas ni. Aku tak rasa Muru nak beritahu kita apa-apa maklumat buat masa ni. Tapi aku syak ini semua kerja bul. Suruhanjaya Polis bentuk satu pasukan khas untuk atasi masalah kumpulan kongsi gelap ni. Dia orang bawa masuk seorang askar berpangkat meja untuk uruskannya. Askar? Kita tengah berperang ke? Kita memang dalam perang. Penduduk semua dah resah, dah bosan. Aku dah sarankan nama kau orang. Tapi apa, Kapten? Meja tak setuju. Dia dah teliti rekod kamu yang buruk tu. Jadi, maksudnya Chan dengan budak-budak dia dapatlah masuk pasukan khas tu kan? Hati-hati. Jangan buat hal dengan diorang. Silap-silap lebih lama lagi kau orang dalam trafik. Kau orang mesti berfikiran terbuka. Kalau diorang perlukan maklumat, kasih. Jangan simpan. Pergi. Terima kasih, Kapten. Iya, betul ni duduk. Kalau kau orang masih kat sana, sudah tentu kau tahu siapa yang lepaskan tembakan tu. Aku tak rasa Muru nak beritahu kita apa-apa maklumat buat masa ni.
Tapi aku syak ini semua kerja bul. Meja ada di dalam. Ada. Meja sedang bersiap untuk interview. Silakan. May I come in, sir? Perhaps you can give me some advice. About what, sir? My interview. Yes. With the Police Board of Commissioners. Yeah, I hear it's a hostile crowd. I suspect they don't like outsiders. Especially not a British Army major coming in and giving orders. The governor wants something done, sir. And you have the experience, given your background. I'm not going to mince my words about what needs to be done. Tell them, sir. I'm sure you have persuaded much more stubborn characters. About the special squadron. What about it? So we need better men. Men who are experienced and willful to fight this war. We need soldiers. Real soldiers. I know they may be wayward, but they're effective, sir. You turned down a few of my recommendations. It must have been for good reasons. Ah, yes. Omar. No wonder. He's an ex-guerrilla, MNLA to be precise, a communist. I've dealt with this kind before. Sir, he didn't participate in the emergency. But he may still have close ties, which makes him dangerous and unpredictable. See here, unable to follow orders. How do you control such men when they can't follow the rules? There are no rules on the streets. I thought you would understand, given your previous scope of work in the ongoing emergency. Is rumor catching up to you, Captain? I thought you despised gossip. Besides, everything I did and or didn't do is classified by Her Majesty's government. Captain, these gentlemen are on my watch list. The only reason they have a job is so I can keep an eye on them. But I will not let them into my city. Have you heard of the Varroa mite? Sorry, sir? The Varroa is a microscopic insect that hitches a ride on the back of a bee. The bee enters the hive. The mite multiplies, feeds off honey, larvae, and debilitates the bees with disease. In no time, the Varroa has infected the entire hive. Sir, these men I'm talking about, they're not mites. They're heroes. And to fight this war, we need heroes. Just my advice, sir. Rambos. Mereka dah mati pun. Berani aja dah khusus ni. Besok kita hantam balik. Paul mesti mati. Nanti aku fikir dia mesti diseksa dan merana sebelum mati. Tuhan berkuasa sekarang. Kita ikut arahan Tuhan. Tapi orang kita akan balas dendam terhadap apa yang Bull lakukan. Sabar, Leong. Kalau orang lain tahu aku ke sini, anak kau ni, aku bunuh. Aku tak cakap apa-apa. Aku dah janji sama kau. Janji pada siapa? Jangan buka lampu. Kau tak tahu siapa yang mungkin tengah perhatikan kau. Omar. Ini kerja siapa? Aku tak pernah nampak dia sebelum ni. Aku tak kenal dia. Cina.
Melayu. Kau boleh cam dia? Muru, kau kena bagi tahu aku apa yang terjadi. Ini melibatkan nyawa kau. See, crime isn't an enemy. An enemy in war. Sorry, sir? Hey. Nothing, just ruminating. Kau masih hidup sebab anak kau. Kalau tak, kau mesti dah kena bunuh. Dia akan patah balik kalau dia ubah fikiran. Aku tak tahu nak buat apa. Kau kenal aku. Aku boleh tolong kau. Kau kena percaya pada aku. Berapa lama lagi saya nak perhatikan abang tu? Macam mana abang tahu? Ina abang tahu tau. Bila Ina tu tengah perhatikan abang, abang boleh tahu bila Ina tengah risaukan pasal abang. Abang, ayah ada cakap kalau boleh abang carilah kerja baru. Keadaan kat luar tu semakin tak selamat bang. Masalah samsing lah, masalah rusuhan lah. Tinggal tunggu masa je bang. Pandai Pandai sayang gunakan ayah untuk luahkan fikiran Ina tu. Abang tahu yang ayah tu tak fikir apa-apa pun. Entah-entah ayah tu tengah tunggu abang ni jatuh tergolek atas tanah. Lepas tu kena pijak-pijak. Ina risau kalau abang tak ada masa untuk anak kita ni nanti. Kami semua risau bang. Tak adalah, saya tak payah nak risau. Keadaan dah tak selamat bang. Nah, abang ni bekas askar tau. Apa lagi benda teruk yang abang tak nampak? Dulu lain bang. Sekarang lain. Sekarang abang ada Ina, ada ayah dan abang ada pilihan. Masa depan atau... Sayang, Ina bagi masa abang untuk fikir. Jangan lama sangat bang. Ina nak lahirkan anak ni dalam sebuah keluarga. Dalam sebuah rumah yang aman bang. Rumah takkan roboh kalau tiangnya teguh. Hiburkan hati, bergembiralah. Tropicana tempat pertemuan. Berbalas senyuman, bertukar renungan. Tapi bila pulang, semua mesti dilupakan. Tropicana rumahku, syurgamu. Untuk setiap buaya, hilangkan dahaga. Pulanglah, tak usah ucapkan selamat tinggal. Jangan gusar, kerana kami sering di sisimu.
Sepatutnya aku beli tempat ni dari dulu lagi. Kau memang pujaan hati mereka semua. Kau tak harus miliki apa yang orang lain puja. Wah, sungguh besar hatimu, madam. Sekurang-kurangnya aku masih berhati perut. Tak macam kau, Viper. Bunuh atau dibunuh memang lumrah hidup kita, Lily. Dalam kota ini, kalau kita bukan pemangsa, kita jadi mangsa. Macam ketua kau. Dia cuai, terlalu selesa, leka. Bukan pasal dia tak bercita-cita tinggi atau bahaya macam kau. Aku nak jumpa dia. Kau tahu siapa? Kawan kita. Nak jumpa orang yang bunuh ketua kau. Tak bahaya ke tu? Bahaya. Aku yang bayar dia. Kenalan kau kan? Aku nak jumpa dia. Kau nak berterima kasih pada dia pasal kau naik pangkat. Kau seharusnya berterima kasih pada aku. Kau dah dapat upah yang lumayan. Aku tahu budak-budak kau datang malam tadi. Nak bunuh aku kalau ada apa yang tak kena. Aku tahu kau tak percaya aku. Semua orang nakkan jaminan, Lily. Tapi, kau memang bijak. Dapatkan polis serbu tempat ni sebagai lindungan dari kami. Budak-budak aku dah tak tentu arah. Baru sekarang aku boleh percaya kau. Tak salahkan kau kenalkan dia pada aku. Aku ada lagi tugasan nak berikan dia. Tak tahulah kalau kau nak simpan dia untuk kau seorang. Nanti aku cakap dengan kawan kita. Memang lumrah dragonflies terbang ke hulu, ke hilir. Tapi mulai sekarang, aku nak kau pasang telinga untuk aku. Major Johnson, we appreciate you coming here today. How's an army man going to deal with a bunch of street gangs? Your background and experience is intelligence. What would you know that we don't? Please explain to us your approach. 10 years ago, we fought a war against a brutal enemy who were hell-bent on expanding their empire. Today, we fight a communist enemy who are determined to undermine our ideologies. But tomorrow, we will fight in the streets against our very own people who have no empire, no ideology, and fight only for personal gain. Criminals whose only intent is to rob the very peace we fought so greatly for. In war and in times of trouble, we must deal with situations with swift and decisive determination in order to win. I will not negotiate, nor will I tolerate. I have asked the Constabulary to form a special direct action squadron whose task is to combat the gangs that plague this city. They will go head to head, toe to toe. The Governor of Malaya and the Police Commissioner have authorized me to do what it takes to make this city ours again. Major Johnson, you're obviously a very charming man, but it is results that we are looking for. And I will not hesitate to tell the Governor to replace you if necessary. I think your speech went well, sir. You should be a politician. It's all politics in the end, Malik. Some of them are out to get me. I'm going to prove them wrong. You will, sir. I heard you activated the squadron. The Triads will know what hit them. I don't want to hit them, Malik. I want to destroy them. In order to do that, we're going to need to fight dirty.
car's been tailing us in City Hall. Yes, sir. I noticed. Do you have your service pistol? Yes, sir. Pass it to me. Yes, sir. Slow down. Who are you? Show yourself! Out of the car! Kau kenapa ni? Ni akulah. Sebab tu aku bagi tahu kau. Kau dah patut pindah keluar dari rumah ni. Sebab itulah kau mimpi bukan-bukan. So, aku pergi kedai Muru semalam. Pembunuh tu Melayu, tak ada siapa kenal. Aku ada berita lagi gempar daripada tu. Major, yang Kapten Rajan bagi tahu kita tu. Dia kena serang semalam. Mereka jumpa kereta dia, Malik pula hilang dan mereka tak jumpa sebarang mayat pun dekat tempat kejadian tu. Sekarang ni polis syak yang dia dah kena culik. Dah, sekarang ni tak guna kau macam ni. Ni, sekarang ni aku nak kau pergi bersiap. Kapten nak jumpa dengan kita. Tapi sebelum tu kita singgah kedai kopi dulu. Kau tu dah teruk sangat dah tu. Hei Abang Polis, Sega? Saya suka. Kawan kau? Tu budak 999ers. Oh, ini rupanya budak-budak 999ers. Dia tu yang paling berbakat. Telinga dia tajam tau. Ingatan dia bagus betul. Jadi dia lah yang Zainal dapat tahu pasal kau buat hal dengan dia. Alah. Itu kisah lama kan. Dah lepas dah pun. Ini masalah aku. Keluarga tu penting. Jangan ikutkan perasaan, Sob. Apa yang kau ada, aku idamkan. Dia ke yang selalu bagi maklumat kat kau selama ni? Oh ya? Ya. Nak tumpang kan? Hai Abang Polis.
Gentlemen, as you all know, Major Johnson has been missing, and we have new evidence that we want to share, so please pay attention. We found their car in Bukit Timah Road, and we also found tire tracks of the car that was following them. It's common of an Austin Riley. All signs indicate that they were ambushed and kidnapped. We are hoping that they're still alive. We're still waiting for the ransom demand. Captain, I heard from the report. The car slowed down and stopped. There were no signs of ambush, there were no obstacles in the way, no shootout. Either Malik or Johnson confronted them, and one of them was shot by the bad guy. Why don't you go and look for the car when you get back on traffic duty? Huh? Leave the detective work to the detectives, okay? Anyway, now we should be combing the river to find their bodies. If they wanted him dead, why take him? Gentlemen, focus. If Major Johnson is found dead, then the situation here will only worsen. As you all know, Major Johnson chose a few of you to be in the flying squad. So you guys will be primary investigators. And Chen, you will be task force commander. Yes, sir. There will be briefings throughout the day, so go out in your teams and report back. Dismiss. Thank you, sir. Sorry, Captain. Omar, Yusof, masuk. Tutup pintu. Captain. Captain, selalu ada dua sisi dalam setiap cerita. Mesti ada lain hal. Kita akan bertindak mengikut maklumat yang kita ada. Tetapi kita mesti siasat siapa yang berani sangat melakukan perkara ini. Kau ada intel kan? Maklumat. Aku percaya kau lebih tahu dari yang lain. Kapten, kami nak kena lapor pada Chen ke? Kau lapor kepada aku. Kita jumpa di luar, bukan di stesen. Menyamar, Kapten. Beritahu aku kalau kau nak apa-apa. Aku akan cuba dapatkan. Tapi ini juga bermakna kau berdua dipecat. Tok. Sekejap. Apa maksud dia cakap kita kena pecat? Maknanya kita tak kerja lah ni. Matilah kita. Ini je cara untuk kita menyamar. Kita dah kena turun pangkat. Sesiapa je yang siasat rekod kita boleh percaya yang kita dah dipecat. Jadi sekarang ni macam mana? Gaji macam mana? Duit. Omar, aku kena faham tau, Omar. Aku ni ada tanggungan. Aku ada isteri, aku ada keluarga. Isteri aku kalau tahu ni mati aku, dia mengamuk lah dia. Benda lain pun dia dah mengamuk dengan kau, Sob. Kapten kan dah cakap, dia akan uruskan untuk kita semua ni. Aku percaya dekat dia. Aku boleh percaya kat dia juga. Jadi maksud kau sekarang ni, aku kena keluar daripada rumah, pakai uniform, pergi cari mana-mana lorong, lepas tu tukar baju biasa? Macam tu? Tak payah. Engkau cakap je dengan Zainal benda yang sama. Kita dipecat. Ni antara kita dua je. Cakap tu memang boleh. Ya? Tapi nanti Zainal akan suruh aku cari kerja baru. Aku mana ada kerja. Aku dah ada kerja baru untuk kau. Guru. Aku dengar kau nak bersara. Perlukan pertolongan. Tak. Aku tak minta. Kami tak perlu pertolongan. Kami pun tak ramai pelanggan. Kau tukang gunting yang paling bagus dalam kawasan ni. Kau ajar kami macam mana nak bikin rambut boleh?
Why are you doing this, Malik? You're going to regret it. Don't you know this is treason? You'll know why soon. What scum do you work for? Is it about the money? I thought you were better than this. But now come back. But we can talk about this, Malik. Malik, you don't have to do this. Malik! Come back now! Don't do this! I've been waiting a long time for this day, Major Johnson.